khabar? Saya Azamat dan no, saya tak habis baca semua buku ni. Saya tak pernah habis baca semua buku ni. Terlalu banyak buku kat belakang ni. Most of it is my dad punya collection of books. Sekarang pun like, yeah, I'm reading a few books lah, tapi bukan semua tu. Banyaknya buku, mostly buku ayah saya. Ayah saya punya collection, dia penulis. Farhan suka membaca ke? So, apa khabar semua? Hari ni saya nak kongsi video ni kalau awak seorang gitaris yang nak improve skills awak bila practice, dan kadang-kadang bila if you have a practice session yang you rasa macam like bazir ke masa aku practice ni, like kenapa tak improve, kenapa main gitar setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun tak improve, hari ni saya nak kongsi 5 tips macam mana you boleh hopefully improve skill you. Saya dulu suka, dah besar-besar ni muak pula rindu membaca. Kalau rindu membaca boleh start membaca, insyaAllah. So, tapi sebelum kita kongsi 5 tips tu, saya tengok ada yang ramai dah biasa kan. Tolong type daripada mana menonton, sebab always quite nice nak tahu daripada mana menonton. Bob Jardi tanya, ada pakai efek wah-wah tak? Ada pakai, saya ada pakai wah-wah. Tapi from time to time lah, tengok lagu. Dulu saya suka selalu pakai kan, pakai wah-wah ni masa apa, in band situation lah. I love using wah, especially for like macam benda-benda yang funky lah, funk related kind of stuff tu. Hey Rasmu, Ryan dari Sarawak. Oh, dari Sarawak ada. Ada sesiapa daripada Ipoh tak? Atau dari Kedah ke? Love your background, yeah. It's a real background, that's why. Not that you can see. Memang background betul. Kadang-kadang orang, you know how people pakai macam Zoom background, dia pakai macam virtual background kan, ni memang betul. Kalau bukan betul tak dipikat. Dari KK, Farhan, cool, very cool, very cool. So yeah, sambil-sambil menonton tu, kalau siapa-siapa yang ada member, kalau you ada kawan seorang yang siapa-siapa yang main gitar dan rasa mungkin boleh benefit from video ni, tips gitar ni, boleh tag seorang kawan, be quite cool. Nylon string tu apa? This is guitar L. Luthier Junior O2. Brand dia brand L. Luthier Junior O2. Can see ya? Yeah, nampak tu. L. Luthier Junior O2. Selamat petang. Salam dari Kedah. Apa khabar? Rasa macam lama tak buat live. Padahal bukanlah lama sangat. Jadi, macam mana kita nak cerita? So, kita start dengan cerita dulu, lepas tu kita go into untuk macam mana, apa? Macam mana pasal tips latihan ni, yang 5 tips ni saya nak kongsi. So, dulu kan, masa saya mula main gitar dulu, saya start off nak belajar gitar sebab Nirvana. Itu antara motivasi awal saya. Saya nak belajar Nirvana, in utero. Waktu tu, Unplugged in New York, it was my favourite, masa saya mula-mula start main gitar. Dengan Nirvana Nevermind. That was benda-benda lagu-lagu yang saya suka dulu. So saya dengar lagu-lagu tu semua, saya nak main lah all those kind of songs. And hey Reggie. And so kadang-kadang bila kita mula main gitar ni kan, kita tak sure, you know, we tak sure sama ada apa yang kita kena belajar, wajib ke baca notes, you know, kena baca tab ke, macam mana nak, you know, get your rhythm together. Ada banyak benda tau. So masa saya mula main gitar dulu kan, saya start off macam ni tau, macam lagu-lagu macam atau that kind of stuff lah. So banyak lagu-lagu Nirvana, parts of Metallica, benda-benda macam tu lah yang saya belajar dulu. And bila kita mula belajar tu kan, saya rasa bila kita belajar gitar, penting kita fokus pada belajar benda-benda yang kita suka, lagu-lagu yang kita suka. Berapa ramai sini kan, kalau pick up gitar kan, you start dulu masa you nak mula main gitar tu sebab you suka a certain band or a certain song. Ada tak yang macam tu? Dan kalau you suka certain song ke certain band, tolong share dekat comments apa yang buat inspire you nak belajar main gitar. Atau kalau sekarang baru nak belajar gitar, kenapa? Faizal tanya,
Salam cikgu, saya baru nak main gitar. Sekarang banyak gitar yang murah-murah. Patut saya skip atau beli terus beli yang mahal? Okay, Faizal. Ini great question pasal nak beli gitar ni kan. Bagi saya, okay. Gitar banyak harga, okay. I think gitar yang, berapa lah? Gitar paling mahal saya pernah try mungkin dekat 60 ke 80 ribu ringgit. I think yang saya pernah try dekat US dulu, saya pergi satu festival gitar kan. Ada orang ada gitar Linda Manza. Linda Manza punya gitar I think 16 ke 18 ribu USD. So dekat nak 80 ribu, 70 ribu, 80 ribu ringgit tau. Tu, bagi saya bila saya try tu lah, oh ni betul-betul mahal punya gitar ni. Boleh beli kereta punya gitar tau. So harga gitar ada macam-macam. Now, masalah kalau you beli gitar budget kan. Masa my first gitar dulu, gitar kapuk. Saya beli gitar kapuk warna biru, RM80. Beli dekat Spectrum Shopping Mall dekat Ampang dulu tau. Saya pergi jalan dengan kawan-kawan saya, pergi dekat shopping mall tu. Lepas tu beli dekat Spectrum lah. Gitar kapuk, biru, sunburst, plywood made in China. So, kalau orang yang baru start kan, bila kita beli gitar murah, dia murah ni amat-amat relatif. Bergantung dengan you punya apa, siapa you lepak tau. Kalau you lepak dengan orang yang selalu beli gitar RM5,000, RM10,000, dia akan cakap gitar RM1,000 tu murah. Kalau you lepak dengan orang yang ada gitar RM500, RM600, dia akan cakap gitar RM3,000 tu mahal. So it's very relative. Tapi bagi saya, kita nak tengok bukan hanya pada harga, tapi kita nanti tengok kesesuaian gitar tu untuk you. Adakah gitar tu gitar yang sesuai dengan style music you minat? Adakah sesuai dengan tangan you? Adakah sesuai dengan apa? Dengan sound yang you nak dapatkan? Okay? Sebab sejujurnya lah, kalau you beli, katakan you ada duit kan, you nak belanja, nak beli gitar RM40,000. Contohnya lah, saya pun tak ada gitar RM40,000. Tapi contohnya you nak beli gitar RM40,000, dalam pengalaman saya, gitar-gitar high-end ni kan, dia akan expose semua kelemahan you. Sebab dia tidak, dia unforgiving tau. Dia akan dengar apa you tak boleh main tu akan clear, you boleh dengar. Kalau you punya tone buruk, you akan dengar tone you buruk betul. Dan itu problemnya, kadang-kadang orang beli gitar yang amat-amat mahal tu, dia tak boleh handle, dia boleh dengar all dia punya mistake. Tapi kalau you memang suka nak improve, getting a high-end gitar tu memang bagus. Sebab kalau gitar yang setup dia sedap, senang main. Kalau gitar dia yang membolehkan, dia memboleh you improve lebih cepat, sebab dia cabar you punya telinga dengan you punya skill tu. So Faizal, I tak tahu nak cakap you perlu skip gitar murah ke, tapi I think you perlu skip gitar yang quality dia tak bagus. Ada gitar yang RM200-300, quality dia, pembinaan dia tak berapa bagus. Tapi ada yang bagus. So bergantung dengan brand, bergantung dengan model dia. Dan kalau gitar elektrik, bergantung dengan kabel, dengan amplifier, dengan pickup dia, dengan pick apa you pakai, dengan effects pedal you pakai. Dia bukan satu benda tau. Macam-macam saya pop-pack pasal ni. Basically the short answer is, kalau you ada budget, beli gitar mahal. Kalau ada budget. Tapi mahal tu relative. Ada orang saya cakap RM2,000 dia rasa mahal. Ada orang cakap RM5,000 rasa mahal. Ada orang cakap RM10,000 rasa mahal. Ada orang cakap RM40,000 dia rasa mahal. Ada orang dia nak beli gitar RM80,000 pun ada. Ada orang macam tu tau. Saya bukanlah orang tu. Tapi ada orang yang akan beli gitar pada level tu. Bergantung dengan budget. So belilah yang terbaik yang dalam kemampuan. Dan lepas tu, lepas dah beli tu, make sure practice. Jangan kita beli aje gitar mahal. Tu tips dia. Jujur tu. Salam cikgu, kalau nak belajar gitar tapi kalau nak belajar gitar tapi nak belajar blues saja boleh ke? Boleh. Just belajar blues lah. Belajar gitar blues, Ashraf. You just belajar apa-apa style you minat. Gary Moore best. Okay. Dulu belajar lagu Scorpion oleh Somewhere. Cik, peminat Scorpion ada ni. Bolehkah main Still Got Skill, Skill Got Blues? Dia Aeolian, I think. A harmonic minor. Thank you.
Saya tak ingat key dia. I think the first chord should be D minor. Sekejap, saya check tuning dia. Satu lagi, bila you cakap boleh mainkan scale, still got the blues. Selalunya lagu-lagu minor ni dia tak pakai satu scale, dia pakai beberapa scale. So, saya tak transcribe lagu tu, tapi saya rasa dia pakai harmonic minor, natural minor, maybe blues, maybe pentatonic. So dia, dan kadang-kadang bila dia solo, dia bukan semestinya PK scale. Tu jawapan dia. It's complicated. Dia bukan satu jawapan dia tu. Biasanya. Saiful Adha, cikgu macam mana nak belajar dan faham chord gitar yang macam saya tahu gitu. Eh, saya ada course nak belajar gitar, nak belajar baca notes, get my course asas sight reading untuk gitaris. I'm gonna put you the link, bagi link dia. Dia kena belajar kan, bila sight reading, asas sight reading untuk gitaris. Get the first part dulu, dia ada 4 part. So bila kita nak belajar sight reading kan, kita nak tahu apa note yang ditulis. Contohnya kalau kita ambil, let's see. Nak buka satu page yang sesuai. Let's say kita tengok notes kan. Bila kita nak belajar tauge ni, kita nak belajar notes. Yang you tengok ni, ni note G contohnya. G, A flat, G, F, E flat, F. So satu, kita nak belajar notes, apa pitch yang kita mainkan, note yang kita mainkan. Lepas tu kita nak belajar rhythm dia. 1 and 2 and 3 and 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1 and 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, da, da, da. So semua rhythm ni kan, so kita nak belajar pitch, lepas tu nak belajar rhythm. So bagi saya yang mudah tu, kita start dengan belajar apa note dia. Lepas tu belajar rhythm dia. Dan kita belajar mana nak mainkan dekat gitar. Belajar baca note ni banyak bahagian dia. Jadi, tapi itu asas dia tu lah. Kita nak belajar pitch, lepas tu belajar rhythm. Lepas tu kita combine dua-dua tu, baru kita boleh baca note. Dan kena praktis hari-hari. Benda tu memang kena praktis hari-hari. Clear, Faizal. Cool. Sama-sama. Ashraf, saya nak tanya cara pegang gitar. Saya tengok klasikal gitar, cara pegang gitar lain. Klasikal gitar selalu diletak on top of your kaki kan. Dan dia pada angle ni. Dia ada pakai apa? Ada footstool. So, kalau saya ada I think I kena buat video lain. Sebab susah nak buat daripada video from this angle. Sebab setiap, okay, Ashram macam ni tau. Pegang gitar ni ada banyak cara. Kalau you nak main jazz, saya selalu recommend at this angle. Kalau you main rock, dia akan lebih rendah. Kalau you main lebih pada strumming, pegang dia lebih rendah macam ni. So dia bergantung. Bergantung apa gitar you pakai, apa style music you main, dia lain. Dia tak ada satu jawapan yang tepat. Saya ajar cara pegang gitar, tapi dia juga bergantung dengan badan you macam mana, tangan you macam mana, ada benda-benda lain. Tapi yang paling penting kan, bila you pegang gitar tu, tangan ni kena straight. Dia tak boleh melengkung macam ni sangat kalau fretting hand. Kalau tidak, you akan sakit. Cederakan tangan you. Untuk basic cara pegang gitar, get langkah gitar girang satu, that one. Saya cover basics of macam mana kita nak pegang gitar, posture gitar, posture gitaris. Ada footrest, etc. Ya, yeah. Ashraf, nak practice wajib ke letak pegang gitar cara klasikal ni? Kalau you nak dapat tone klasikal, ya. Yeah. Actually, some people, dia orang tak pakai footrest tau. Dia orang pakai macam cushion letak dekat bawah ni. Cushion. Untuk naikkan gitar pada angle ni. Sebab dia nak dapatkan angle tu, sebab tangan dia sebelah sini kan. Dia cara attack dia. Angle teknik tangan kanan tu, right hand teknik tu bergantung dengan posture gitar tu. Kalau you main macam ni, attack jari dia lain, angle dia lain. So, untuk dapat the right tone tu, bentuk kuku, angle tangan, attack tali tu, this helps to get the right angle supaya tone kita sedap on classical. Kalau you letak pakai footstool, you tak faham kenapa tone production ni macam tu, kenapa kita dapat sound ni macam tu, you akan miss out the point. You akan tiru cara dia tapi tak faham kenapa posture tu untuk dapatkan tone tertentu dan untuk supaya gitar tu stabil dan tangan ni free untuk tak payah nak angkat the guitar neck. That's the reason the footstool is there.
is for the angle and also to elevate gitar ni pada angle lebih tinggi. So adakah wajib practice pakai footstool? Tak perlu. I mean, saya ada footstool. I have a footstool. Saya ada pakai footstool kalau saya nak practice classical kind of things at, you know, with classical technique. Tapi you boleh juga gunakan, tak gunakan footstool pun boleh. You boleh gunakan, saya pakai footstool, saya dapat this kan, macam ni. So it's going to help me. Tapi I think I need it higher kot. Okay. So gitar tu dalam posisi yang stabil tu kan. So senang sikit nak buat. Kalau saya ke sini pun saya boleh, tapi saya selalunya kalau nak pakai cushion, dia bukan saja naik atas tau, dia pada angle tertentu supaya sebelah kanan ni bahu kita tidak macam hunching sangat, tak ke depan, kau tidak sakit. Ada banyak isu with classical technique. That's why macam kalau nak belajar classical guitar, paling best kalau belajar one on one dengan a good teacher. Sebab benda tu bukan satu, dia bukan satu elemen tau. Lepas tu classical guitarist, from one guitarist to another, dia akan bertengkar pasal posture dan tone. Setiap gitaris tu dia akan, kalau bergantung dengan cikgu dia siapa kan, dia akan bertengkar pasal why nak duduk macam tu, kenapa nak pakai footstool, kenapa tak pakai cushion, kenapa pakai ni. Because there's not one way of doing it. Dan siapa yang cakap ada satu cara aja tu, dia penipu. Sebab saya kenal ramai classical gitaris. Dan saya banyak berbual pasal cerita pasal posture and touch and tone ni. Erasmo, cikgu saya jumpa gitar brand Tasty 220 dekat Shopee. Saya tengok orang review sound dia sangat bagus. Saya tak pernah cuba gitar tu, so saya tak sure. Okay, anda bagi warning tau. Kalau you all jumpa gitar RM220 kan, kalau gitar tu harga dia RM220, maksudnya harga kos dia probably RM40-50 harga kos dia, ataupun kurang, maybe RM30 harga kos dia. You kena faham, kalau gitar tu at a certain price point, harga kos dia, dia akan harga dijual kat you RM220 kan. Lepas tu harga dijual dekat distributor tu, maybe dijual RM150 contohnya. Sebab dia kena ada markup kan untuk tu. Lepas tu kalau harga dia RM150, artinya mungkin harga dia daripada factory RM75. Which means kalau RM75 harga dia kan, mesti harga barang dia untuk buat, material dia untuk buat tu, raw material dia mesti macam half ataupun even less. So let's say barang dia RM30. So gitar RM220 tu kan, dia buat daripada material RM30 contohnya lah. Jadi kalau you beli gitar yang RM220 tu dan material dia RM30, you kena fikir, bolehkah satu gitar yang best diperbuat dengan harga kos barang dia RM30? Sebab tu kadang-kadang orang akan beli gitar, mungkin gitar tu bagus. Saya bukan cakap gitar tu tak best, ha? Saya tak pernah cuba. Tapi kebarangkalian gitar RM220 tu best kan, bergantung dengan which one you compare lah. Kalau you compare dengan gitar RM80 kapuk saya dulu, saya rasa gitar RM220 tu mungkin lagi best. Tapi kalau compare dengan gitar yang macam RM1,000 lebih ke apa kan, it's gonna be different. So you kena, saya tak suka beli gitar online. Saya suka beli gitar, saya cuba gitar tu. Sebab orang cakap bagus, semua orang nak jual barang dia akan cakap benda tu bagus. Macam saya akan cakap gitar ni bagus. Tapi saya pakai gitar ni all the time. So I like the gitar. Dan although kalau siapa-siapa yang berminat nak beli El Luthier, boleh message saya. Ini bukan my main incentive to tell you the guitar is cool. I like the guitar. Saya tak own gitar ni by the way tau. This one is like, I dapat on loan daripada John Lau Guitars melalui L.U.T.U. But I love it. Saya pakai all the time. Sebab it's a good guitar. But kalau you nak beli, message me. Anyways. Sama-sama. Saya agak newbie. Amar tanya. Assalamualaikum cikgu, saya agak newbie dalam gitar ni. Gitar first saya ni tali dia tinggi. Ada solusi tak? Boleh hantar dekat guitar shop, rendahkan action dia. Rendahkan action dia supaya rendah. Bergantung kalau dia gitar steel string, dia orang akan tengok bridge dia, dia akan rendahkan ataupun dia akan adjust truss rod dia supaya neck dia pada angle yang sesuai, atau dia akan tukar pada tali lebih nipis. So ada solution, saya selalu recommend pergi bawa dekat kedai dan tanya boleh tak dia set up supaya lebih selesa untuk main. Tu problem bila you beli gitar yang, you beli gitar, banyak gitar bila daripada factory memang action dia tinggi. Tahu kenapa? Sebab gitar tu dia tak tahu dia akan end up dekat Europe ke, dekat France ke, dekat Japan ke, dekat US ke, dekat Malaysia. So tali dia in general tinggi sebab dia nak adjust pada apa-apa jenis cuaca. So kalau you beli daripada a good guitar seller, John Lau Guitars ke, El Luthier ke, ataupun you pergi tu the shops, guitar store ke apa kan, most of the time dia orang akan set up pada
you can get them to set up the guitar pada action yang sesuai. Kalau you beli online dekat seller yang random kan, gitar tu mungkin terus datang dari China, dia terus drop ship dekat you kan. So I tak tahu action is lesser ke tak. So I don't know where you got your guitar, tapi boleh hantar dekat kedai gitar, tanya berapa untuk set up dan tengok sama ada dia boleh betulkan. Ada solution dia, boleh set up. Tapi kadang-kadang you nak get a good setup might cost a lot, mungkin you tak berminat nak buat for that guitar. So bergantung. Start playing influence Bon Jovi, cool. Azwa Rumbau, tengah course gitar girang. Cayalah, high five, geng gitar girang. Cool. Sama-sama, Saiful. Minat main gitar sebab Slash, cikgu nak beli Gibson, tak mampu beli Epiphone. Saya pun tak ada Gibson. Saya pun nak beli Gibson juga satu hari nanti, insyaAllah. Tapi saya pun ada Epiphone je. Kedah ada ni, ada orang Kedah. Cool. Klasik gitar memang guna tali nylon ke? Sorry, baru masuk. Ya, memang pakai tali nylon. Klasikal gitar. Sama-sama, Ashraf. Sama-sama, Azwar. Farid, waalaikumsalam Farid. Apa khabar? YGM, Symphonic. Selamat petang. Kalau nak beli gitar klasikal, chord sama tak dengan chord biasa? Sama chord dia. Chord dia sama, note dia sama. Teknik dia lain. Nah, Zero, band yang saya buat nak main gitar, masa mula-mula sistem dia down. Tengok lagi, radio. Oh, video. Cool, cool. Seeloknya tali lembut ke keras? Apa-apa yang selesa dan tone dia sedap. Tali yang sesuai untuk gitar akustik bajet. Dulu mula-mula kan, saya beli pakai tali apa tu? I think tali pyramid ke apa? Tapi dia tak tahan lama tau. I think okay lah. It was okay lah. Saya beli apa-apa brand yang saya jumpa masa mula-mula. Sekarang ni saya recommend either pakai The Dario atau Alexa. Tapi The Dario atau Alexa, RM50, RM60, RM70. So, dia bergantung. I tak tahu sama dia tu dalam budget you ke tak. Banyak brand, Ernie Ball ada. Tapi saya suka pakai tali coated sebab dia tahan lama sikit, dia tak berkarat. Dia bukan tak berkarat, dia tahan lama sebelum dia berkarat. Okay, tu semua jawapan. Korang tanya best soalan-soalan best. Bagus-bagus ni soalan. Anyways, saya nak kongsi, saya janji tadi nak kongsi 5 tips ni pasal nak practice gitar. Okay, ni interaktif tau by the way. So, tolong jawab ah. Ada 5 benda ni nak cerita. So first, tolong type. Kalau you nak improve kan, macam saya dulu masa mula-mula saya belajar gitar klasikal. Lepas tu saya minat jazz. So saya belajar lah lagu-lagu jazz. All these kind of jazz songs kan, macam like, you know, Fly Me to the Moon bukanlah favorite saya. Belajar lagu-lagu ni semua. Belajar lagu-lagu yang saya suka. So yang pertama step kali, kalau you rasa practice you tak improve kan, you kena pilih satu style music dulu. Satu style music yang you nak fokus untuk you jadi terror main gitar. Okay? Apa khabar Izzy Musa in the house? So, tolong type dekat comment section, apa satu style music yang, kalau you boleh pilih satu style music aja you nak terror kan, apa style music you nak improve? Tolong type dekat comment. Apa style music yang you nak improve? Tak kisahlah rock ke, R&B ke, funk ke, drum and bass ke, metal ke. Okay, Putra Tirana cakap blues. Farhan nak belajar jazz. Cool. Very cool. Haizul, apa khabar? Auli. Lopo. Ada lagi peminat blues ni. Suzai. Ri. Rock. Erasmo. Slow rock. Naziro. Shredder. Cool, cool. Khairul classical. Wah, macam-macam style music ada ni. Bob Jali, rock, blues, jazz. Ah, tu banyak sangat. Pilih satu untuk exercise ni. Layan saya sekejap. Layan sekejap. Ikut ni. Punk rock. Pilih satu dulu. Satu style. Rock, blues, rock and roll, blues. Pilih satu je. Rock dengan blues ni memang adik-beradik. Dekat-dekat. Tapi for this, untuk latihan ni, pilih satu je style. Okay. So tu soalan pertama. Soalan kedua saya, for you. Dan buat exercise ni, kalau rasa-rasa nak dapat benefit daripada session ni, buat bersama-sama. Apa satu band yang you rasa kalau you kena pilih lah, terpaksa pilih satu band atau satu artis yang you paling minat dalam style tu. Kalau you cakap rock, apa rock artis atau rock band yang you paling suka? Pilih satu. Ini untuk bantu you tau, bukan untuk bantu saya. Untuk bantu you improve your playing. So apa satu band dalam style yang you minat tu, yang you rasa macam paling best lah. Kalau you belajar lagu dia orang, you akan suka. Putra Tirana, Gary Moore. Nah,
Zero jom Petrucci. Sesuai lah. Hamzah ACAB, cool. Zafri dan isteri Ed Sheeran, cool. So, tu ada yang jawab Guns N' Roses. Bob Jarley cakap Richie Blackmore, cool. John H. Clark, Farhan cakap. You know John H. Clark tu yang the fingerstyle guy kan? Is that the fingerstyle guy yang tinggal dekat California? Saya jumpa dia dulu masa dekat San Francisco. If it's the same guy lah, I'm not sure. Is it the same guy? Ataupun is that another style of music? Ezra, Poison, Faizal, suka Under the Bridge. Okay, ada yang jawab soalan ketiga dah ni. Okay, so sekarang you dah pilih style music yang you minat dan artis atau band yang you suka. Yeah. Rough D, saya nak tanya, bolehkah gitar elektrik, string elektrik pakai dekat gitar akustik? Okay, jawapannya boleh. Boleh. Tapi tak sesuai. Kalau gitar steel string, pakailah tali steel string. Kalau gitar nylon, pakailah tali nylon. Kalau gitar elektrik, pakai tali elektrik. Okay? Ya, yeah, John Clark dulu dekat San Francisco, dia busking dekat Embarcadero. Bukan Embarcadero, dia busking dekat area... Apa nama dia? Fisherman's Wharf. So, dia busking at one place and I used to perform dekat another place called The Cannery. So, dalam area sama tapi dia ada spot lain. So, dulu saya selalu tengok dia perform. Dan sekarang you boleh tengok video dekat YouTube lah. Tapi waktu tu is before... Ada YouTube, tapi zaman-zaman awal YouTube lah. Sekarang you boleh jumpa dia punya material lebih senang. He's a good player. Rajin dia perform. Anyways, so, soalan ketiga adalah tolong pilih daripada style music yang you minat, band yang you minat tu, pilih satu lagu. Pilih satu lagu yang kalau you nak belajar betul-betul nak terror lagu kan, lagu tu, apa lagu yang you akan belajar? Contoh macam saya mungkin, oh ni Kayum, Abdul Kayum ni jazzer, suka Pat Martino. Pat Martino just passed away. So sad. Putra Tirana still got the blues, cool. Dia suka blues, dia suka Gary Moore, dia still got the blues. Zafri suka Ed Sheeran, tengah belajar lagu, perfect, cool. Ezra, CC Devil, Erasmo di Ambang Wati, oh bagus. Highway Star, Bob Jari, cool. Unbreak My Heart, wow, that's a classic. Unbreak My Heart is a great song. Tony Braxton. Suzairi, Switch Our Mind. Ah, Naziro yang suka John Petrucci, Glasgow Kiss. Good title. So, Hafifi, kalau you suka Oasis, apa lagu Oasis yang you nak belajar? Okay, ni soalan ketiga dah ni. Apa lagu yang daripada band atau artis tu yang nak belajar? Okay. Nombor empat. Bila nak belajar? Ah, Zohemi, Temple of the King. Cool. Malam Gelisah, Raja Boneka jawab. Bagus. Okay, so nombor empat. Bila you nak belajar lagu kan, ada banyak part lagu tu you nak belajar. So, untuk hari ni, saya nak bantu you jadi lebih terror kan. Pilih satu part lagu tu yang you nak fokus hari ni untuk you practice. So, ada orang mungkin nak belajar intro lagu tu. Macam kalau Stand By Me. So. You know, tu My Girl. Sorry, lagu My Girl. Stand By Me. Lagu lain pula aku, saya ingat apalah ni. So, pilih satu part lagu tu. So, contohnya macam saya kan. Mungkin masa saya belajar lagu Nirvana dulu, saya nak belajar intro dia je. Contohnya saya nak belajar intro. Okay, Sultan of Swing sekali. Ah, Askar Gilo. Tu tak je. Saya tak main request tau, by the way. Part bridge, Let's Go Kiss. Okay, cool. Part solo, Bob Jarley nak belajar part solo. Cool. So, bila kita dah tahu apa style music kita minat, kita tahu apa band yang kita minat, kita dah tahu apa lagu yang kita nak belajar, kita nak pilih satu part lagu tu. Ni Ezra cakap, intro Fallen Angel daripada Poison. G major intro. Okay, cool. So, good. So, sekarang kita dah terjawab empat soalan ni. So, kelima, bahagian kelimanya adalah, bila you practice bahagian tu, saya nak recommend you rakam latihan tu dan setiap kali you practice that part, cari apa yang you nak improve setiap kali you practice tu. Okay? Contohnya saya nak belajar. Contohnya saya belajar lagu apa yang saya cakap tadi tu. Let's say saya belajar lagu Cendering Jimmy Boyle lah. Hmm.
tu, contohnya tu. Okay. So, saya nak tahu, saya tahu tak melody dia? Okay, lepas tu melody tahu, kalau main dengan chord. Lepas tu kalau main fingerstyle lagi, complicated. So, saya nak make sure yang 4 bar atau 8 bar atau bahagian pendek yang saya nak dapat tu, saya nak make sure dia perfect. Lepas tu baru saya go to the next part. Nanti kalau saya practice tu, saya nak tahu, okay, saya tahu tak part tu, saya faham tak part tu, saya boleh mainkan tak part tu, tak perlu saya fikir. Itu yang paling penting sekali. Bila kita, ramai orang dia belajar gitar kan, last kali dah main gitar setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun, lima tahun, sampai habis tak tahu main lagu untuk orang, tak boleh main satu lagu daripada awal sampai habis. It's a problem. Okay, it's a problem. So itu dia, step-step dia. Lady Sound Jang, hai cikgu, macam mana nak balancekan drum, gitar dan bass dalam recording? Okay, Ladison, saya bukan sangat pada bab mixing, but basically cari lagu yang jenis style yang you minat tu dan dengar dalam lagu tu. Kalau you suka lagu, let's say you suka Wings ke, you suka Search ke, you suka Metallica ke, dengar dalam mix diorang tu mana dia letak gitar dia, center ke, left ke, right ke, stereo ke apa. Drum dia, dia mix macam mana, bass dia, dia letak macam mana. Sebab setiap style music mixing tu lain, balance dia tau, mixing dia lain. Kalau punk lain, kalau punk rock lain, kalau lo-fi lain, kalau jazz lain. So you kena dengar, cari satu lagu yang dalam same style, and bila you mix you punya lagu tu, you dengar, compare you punya recording dengan dia orang punya recording, tengok balance dia macam mana. Kita kena ada satu example untuk copy, untuk belajar daripada tu. Itu asas dia. Okay guys, itu saja saya nak kongsi. Adakah ini membantu? Does that make sense? Faham tak macam mana proses dia tadi? So proses dia ada 5 tadi. Satu, I can catch the song Poison, just timing and solos problem, need more latihan. So Ezra, for you, you kena practice timing and the solos. Pilih satu, jangan pilih dua. Saya kata nak belajar solo, belajar solo. Nak belajar timing dia, practice on the part you nak work on the timing. So okay, itu 5 benda lah hari ni. Satu, kalau you nak improve main gitar, make sure you cuba pada mulanya fokus pada satu style music. Kalau suka rock, go all out rock. Kalau suka blues, go all out blues. Pilih style music. Someone tolong type style music, satu. Nombor dua, pilih band atau artis yang you minat. Satu aja artis dulu, mula-mula lah. Lama-lama boleh tera macam-macam, tapi for now just pick one aja. Apa-apa artis atau band yang you suka. Nombor tiga, you dah tahu artis, style music you suka, you dah tahu band you suka, pilih lagu apa you suka. Pilih satu aja lagu. So satu is style, dua is band atau artis, tiga is lagu. Apa lagu you nak fokus? Sebab ada orang dia cakap, aku nak belajar semua lagu Ed Sheeran. Yelah, tapi kalau nak belajar semua lagu Ed Sheeran, takkanlah 10 lagu terus belajar hari tu kan. Mesti belajar satu lagu, lepas tu belajar lagu kedua, lagu ketiga, lagu keempat. Okay, favorite band atau artis. Nombor tiga, belajar lagu. Apa lagu daripada band tu yang you nak belajar. Okay. Nombor empat, bila you start practice tu, pilih part lagu yang you berminat. Part lagu apa yang you nak belajar? Nak belajar chorus ke, nak belajar intro? Bukan kita kena belajar daripada awal sampai habis tu. Kita pilih satu part yang kita nak work on dulu. Next time kita work on part lain. Okay, next time kita work on part lain. Pilih part yang you nak belajar dulu. Intro, selalunya saya belajar intro dululah. Lepas tu saya work on the verse, lepas tu chorus dan seterusnya. Okay, dan kelima, rakam sesi latihan tu. Dan setiap kali kita practice tu, itu menentukan apa yang seterusnya. Lima tu, rakam dan tentukan langkah seterusnya. Rakam dan tentukan langkah seterusnya. Tanpa kita rakam playing kita, kita akan tipu. Kita fikir kita terror, tapi kita dengar balik recording, hampas. Tak boleh main, hancur. Putra Tirana buat summary tu, I think you got it. Rakam sesi latihan, itu dia. Itu, kalau you dapat benda ni kan, benda ni nampak macam basic, macam ilmu bodoh, macam benda simple kan. Tapi ramai orang kan, dia cakap dia main gitar, tapi satu lagu tak tahu main daripada awal sampai habis. Satu lagu pun tak sedap, satu lagu pun dia tak hafal. So, if you cannot play a song from beginning to end, you cuma owner of a guitar lah, you ada tuan punya gitar, tapi bukan pemuzik. Kalau kita nak jadi pemuzik, kita boleh kena main, we have to be able to play songs. Kalau teacher kan, kalau dia cakap, oh saya cikgu gitar, dan soalan saya, boleh ke you ajar gitar? Boleh ke you explain? Apa-apa benda kita buat tu, kita kena boleh buat benda tu. Okay? Tak boleh kita dalam teori aja. Kita nak belagak, kita tahu skill, 10 juta skill ke, 10 juta chords ke, tapi kita satu lagu tak boleh main.
Okay, so saya harap ilmu ini membantu. Dan izinkan saya nak kongsi sedikit pasal apa yang, kalau siapa-siapa yang nak mendalami lagi ilmu belajar gitar, nak jadi lebih terer main gitar, nak dapat lebih banyak insights pasal guitar playing, nak dapat community, nak bersama-sama. Satu benda yang saya realise is, kita kadang-kadang kita hilang motivation bila nak practice gitar ni. Kita satu hari kita nak practice, satu hari kita tak nak practice. Itu satu problem. Siapa ada problem tu? Hilang motivation. Kalau ada, tulis. Type satu. Okay. Nombor dua adalah kita tak tahu macam apa nak practice. We don't know what to practice next. Apa latihannya. Okay. So, bila kita tak tahu apa latihan kita nak practice tu, itu membuat satu masalah yang besar. Okay. Itu membuat satu masalah yang besar sebab kita nak practice tapi kita practice benda salah. Dan ketiga adalah kita tak boleh kaitkan teori dengan playing. Teori dengan playing tu. Jadi, kalau kita kaitkan teori dengan playing tu, dia sama, dia akan membantu kita jadi lebih teror lagi. Okay? My point is, semua gitaris ada different problems. Tapi, yang saya boleh bantu antaranya sekarang ni adalah melalui Club Gitar Asamat. Jadi, apa tu Club Gitar Asamat? Club Gitar Asamat ni macam you melanggan majalah. Macam last time orang bayar tiap-tiap bulan dapat majalah kan. Club Gitar Asamat, you dapat new course every month. Dan kenapa course ni penting? Sebab satu bulan ni kita cover pasal topik harmony, satu bulan pasal, you know, cerita pasal cipta lagu, ada cerita pasal blues, macam-macam style music. Okay? Ya, ramai yang ni menghadapi masalah sama, hilang motivation ni. Farid ni sama. So, bila kita hadapi problem tu kan, yang akan membantu kita antaranya saya rasa is kita dalam environment yang boleh berikan kita motivasi. So, Club Gitar Asamat, you get a new course, so you dapat info baru yang terpilih tiap-tiap bulan. You dapat satu sesi mastermind music A to Z. Dia macam dia sesi Zoom. You datang macam ni. Tapi kita, you boleh on camera dan boleh, you can play and I can give feedback. Macam private lesson lah. Tapi dalam group. So kalau ada something you working on, you nak share, I boleh tengok dan I boleh bagi some feedback. Okay? Sekali sebulan kita ada sesi Zoom tu. Dan ketiga adalah, you dapat satu bonus. Kadang-kadang a new course. Kadang-kadang another sesi mastermind music A to Z. Sesi Zoom tu, kita ada sesi soal jawab tu. Dan juga you dapat a bunch of bonus videos material. Okay, sekarang ni untuk bulan ni dia masih pada US$40, iaitu sekitar RM160. Dapat course, dapat sesi Zoom tu, plus dapat satu lagi bonus, and dapat a whole bunch of videos in the library yang you boleh tengok. Dan dapat kawan-kawan yang sama kaki gitar. Okay, kalau berminat, saya ada letak link dia dekat description. You boleh klik tu link tu untuk join Club Gitar Asamat. Sebab saya cuma buka ni satu hari bulan sampai tujuh hari bulan tiap bulan. Jadi kalau berminat, boleh klik link tu and check it out. And boleh join lah. It's not for everyone. So saya faham ada orang mungkin dia rasa macam lah, tak nak lah bayar bulan-bulan. Tengok video Cikgu Az dekat Facebook pun okay. Kalau you rasa is dekat Facebook ni okay, it's fine. Sebab saya akan terus buat Facebook live video. Di Club Gitar Asamat ni dah berjalan selama one year. It's been helpful to those yang daripada awal dia join. Tiap-tiap bulan dapat new course, tiap-tiap bulan dapat new material, dapat feedback. So far, Alhamdulillah, it's been getting good feedback. Tak percaya saya, pergi klik dekat link tu, tengok feedback orang yang dah join Club Gitar Asamat. Okay? Every month saya, this month saya open untuk 20 orang baru. Kalau you berminat nak join, tinggal 3 hari ni untuk join. Lepas tu saya tutup. Dan next month kita akan buka balik. Tapi saya tak guarantee it'll be the same price. Harga dia biasanya akan naik lebih tinggi bulan ke bulan as I improve the program. Okay? So that's all. Saya harap 5 tips tadi membantu. Siapa-siapa yang baru tune in tu, kalau miss part yang 5 tips tu, boleh tengok balik replay. Dan Waalaikumsalam Maslis. Terima kasih kerana hang out. Dan insyaAllah kita jumpa dalam Facebook Live akan datang. Take care semua. Assalamualaikum. Bye.